Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Khairi bin Suhaimin. Nombor student 20205-9606. So hari ini saya akan demonstrate how to assess patient punya balance lah. So untuk condition uncle ni, dia ada masalah dengan dia punya hearing dekat dia punya left side. So saya akan berdiri sebelah kiri. I know, alright side. So saya akan berdiri sebelah kiri untuk bagi lebih instruction tu lebih jelas lah. Okay, so patient ni di refer as a day one post op. So kena take extra precaution lah sebab ni first time baru nak landing after post op lah. Okay, so first kali uncle, boleh ke saya kalau saya minta uncle duduk tepi katil dulu? Boleh. Okay, cuma duduk tepi katil. First kali saya mahu you bend sikit dia punya ni. Okay, ada sakit mana-mana tak? Tak ada. Tak ada. Okay. Okay, cuba menyirik. Okay, tangan, pusing. Okay, and then turun kaki ni. Turun kaki ni. Tangan, tolak. Tolak tu mulai. Okay, macam mana? Ada pening-pening? Setakat ni tak ada. Tak ada pening. Okay, very good. Okay, so okay, selesai. Okay, sekarang ni kita proceed dengan berdiri dulu. Before that, sebelum berdiri, pastikan you landing pakai you punya kaki kiri dulu. Okay. You turun dengan kaki kiri, kiri. Lepas tu berdiri macam biasa dulu. Kaki buka. Okay. Okay. So first kali patient is standing dengan base normal. So kita akan kira 10 second lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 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 Now saya akan proceed dengan assessment next. First kali saya mahu uncle cuba buka tangan. Okay. Hold 10 second. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, very good. Okay, now macam ni. Okay, hold 10 second. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, now macam ni. Okay, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, very good. Okay, relax. Okay, sekarang saya mau kaki you rapat. Okay, sekarang macam tadi, buka tangan. Okay, 1, 2, ada rasa nak jatuh? Tak ada. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, tangan macam ni. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Okay, now next. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, relax. Okay, so done for second assessment. So third assessment, aku berdiri macam biasa. Okay, so sekarang ni saya akan bagi resistor. You cuba balance you punya body, jangan bagi jatuh. Okay. Okay. So done for three assessment for static balance in standing. First kali during this assessment, precaution yang kena ambil, satu patient sama ada ada dizziness ataupun ada pain, kita kena noted lah. So untuk next, how to train this patient to improve balance. So patient ni result tadi menunjukkan dia punya static in standing good lah. So kita akan proceed dengan dynamic in standing. Okay, so first kali dynamic in standing. Okay. Okay, sekarang ke saya mau you sentuh tangan saya. Okay, yang ni.
Satu tangan. Satu tangan. Okey, yang ni. Okey, turun, relax. Okey, tangan ni. Tangan kanan, tangan kanan. Okey, tangan kiri. Okey, tangan kanan. Okey, tangan kiri. Tangan kanan. Okey. Very good. Okey, sekarang tangan kiri cuba sentuh. Okey, relax. Sentuh. Okey. Last kali. Okey, tangan kanan. Okey, lagi. Okey, lagi. Okey, relax dulu. Okey. Tu untuk first exercise lah. Kita akan buat dynamic in standing. Teach patient how to reaching forward lah. Untuk second exercise, saya mohonkan cuba nanti you berjalan kaki 1 2 3. Okay, relax. Okay, relax. Okay, sampai depan ni you reverse balik 1 2 3. Okay. Okay. 1 2 3. Okay, belakang balik. 1 2 3. Okay, lagi. 1 2 3. Okay, belakang balik. 1 2 3. Okay, last kali. 1 2 3. Okay, reverse balik. 1 2 3. Okay, relax. Okay, ada apa ni? Tak ada. Tak ada. Okay, tu second exercise untuk patient ni lah. Okay, untuk next exercise, sekarang ni, exercise ni kena take precaution sikit. Sebab apa, dia baru day one, tapi kita tengok sama ada dia boleh tolerate ke tak. Okay, so first kali uncle, saya mahu you punya kaki kanan stay dengan lantai, kaki kiri, cuba angkat. Okey, 1 2 3, relax. Okey, lagi. 1 2 3, relax. Lagi. 1 2 3, relax. Okey, tu untuk 3 exercise untuk dynamic punya balance lah. Okey, untuk third question, how to improve balance punya skill. Okay, so yang ni lebih advance sikit lah. So untuk yang ni soon lah, after patient dah patient claim dia punya VAS sudah kurang, and then dia boleh, dia punya dynamic pun sudah improve. So kita akan proceed dengan benda ni lah. So antara ni kita boleh buat pakai bola, and then kita minta patient pegang bola ni, stabilkan diri dulu, balik bola pada kita lah. 1 2 3. Okay, relax. Okay, semua tahu. Okay. Ni untuk first exercise yang lebih advance lah. Okay, next kita apa kita boleh buat? Sepak bola. Okey. Tu untuk second exercise dan last exercise sekali. Okey, kita combinekan exercise bola ni dengan balance pad lah. Okey. So, patient akan berdiri atas balance pad ni. Dan bola ni dia cuba control bola ni. Okay, and then cuba tukar kaki. Okay, cuba buat. Start dengan kaki kanan dulu. Okay. Kaki yang ni. Ah, kaki yang.
tukar kaki. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.